Test mic, sound check. Test mic, sound check. Test mic, sound check. 1, 2. Ya, lagu sawo, lagu sawo. Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat semua. Okey, hari ni apa ni? Dah lah tak balik ni. Okey, Wan kata Syadu dah lah tak balik ni. Okey Wan, dah lah tak balik so, ni. Kita sama-samalah tempuh hidup ni, raya ni dengan penuh kesyukuran. Jangan lupa pada yang tiada. Okey, lagu khas untuk Wan. Untuk khas untuk sahabat-sahabat semua. Lagu ni agak emosi sikit lah lagu ni. Alright. Kalau salah minta maaf lah Terimalah sebuah lagu daripada Zaitun Samion. Saya suka lagu ni. Dia Zaitun Samion punya lagu ni. Dia punya koleksi lagu dia memang best lah. Dia punya feel dia tu kan. Nanti saya cari balik lah lagu tadi tu. Dia nak perantau tu kan. Okay, Kabut Serangkai Mawar. So sebagai rekod lah untuk gitar ni. Right ni, gitar ni pelik sikit. Bukan pelik sikit, pelik banyak bang gitar ni. Gitar ni owner dia Abang Yazid. Abang Yazid ni dia daripada Mesing. Mesing Johor tu So daripada Mesing tu, beliau drive ke sini bawa gitar ni untuk repair lah, untuk set up. Gitar ni beliau baru beli tapi second hand. So gitar ni saya tengok dia punya, gitar ni asal dia warna putih. Saya spray balik color tobacco sunburst macam Fender macam ni kan. Ni saya spray balik, saya refinish balik. Pickguard dah tukar. Okey, apa yang pelik pasal gitar ni? Gitar ni okey lah, saya tengok dia punya neck ni. Dia punya neck ni made in US. Dia ni belakang ni ada nombor siri dia, made in US lah. Asal dia bukan color ni. Neck ni bukan color ni. Asal dia neck dia color cerah. Maple dia cerah. Tapi belakang dia ada kotor kan. Macam ada kesan-kesan tak best lah dekat belakang ni kan. Tak cantik. Jadi saya dah buat balik spray color ni, color tobacco amber ni kan, stain. Dan saya refresh balik gitar ni. Apa yang mengejutkan saya, masa saya buka gitar ni, saya ceraikan dia punya neck dengan body ni kan. Body ni bukan body Fender US. Body ni body Fender Mexico. Saya confirm 100%. Sebab dalam ni dia ada nombor siri. Dan saya boleh cek nombor siri tu dekat internet, dekat Fender punya serial number untuk body gitar. So memang ada gitar ni punya body number ni ada dalam internet tu. Gitar ni warna putih dan made in Mexico, bukan made in US. Tapi neck dia made in US. Jadi masa nak set up tu, gitar ni sepatutnya kena refret daripada awal lah kan. Gitar ni masa owner sampai tu, saya tengok fret dia dah rendah dah kan. Memang dah, kalau saya leveling balik pun memang dia akan jadi makin rendah. Jadi lepas saya nego-nego, lepas kita discuss, so owner dia tak nak buat refret. Patutnya gitar ni kena refret. So owner Abang Yazid dia nak proceed dengan leveling dengan pro setup saja.
Sebab gitar ni dulu pernah dihantar lah ke tempat lain lah kan. So orang yang set up tu pun dia tak dapat nak set up gitar ni. So dia hantar kat saya lah. Jadi apa yang berlaku, lepas saya dah spray, lepas saya dah spray neck tu semua, saya masih kekalkan dia punya fret yang lama ni lah kan. Saya main langsung tak best. Sebab apa? Sebab dia punya fret ni rendah. Barulah saya faham kenapa tempat yang asal brother tu set up gitar ni, dia pun tak boleh dapat set up tu. Tahu tak sebab apa? Okay, punca utama dia adalah sebab dia punya saddle. Saddle dia dah tukar. Saddle ni patutnya dia pakai jenis Mexico punya style. Jadi dia pakai saddle yang besar. American Vintage punya, dia pakai saddle tu besar, 11.7 mm dia punya tebal dia punya ni saddle ni kan. Sebiji tu dia punya tebal dia 11.7. Jadi saya nampak dia punya spacing dia tak ngam. Spacing dia ada besar kecil dia punya spacing dia. Lepas tu dia punya kaki skru ni ada pendek, ada panjang, ada pendek, ada panjang. Patutlah abang ni dia tak dapat set up gitar ni. Barulah saya faham. Lepas saya tukar kecil sikit, dia punya saddle, satu size saddle tu lebih kurang 10.7 mm, barulah boleh dapat. Itulah dia gitar ni. Memang susah. Ni dah reflect balik gitar ni. Reflect stainless steel. Barulah bunyi dia okey. Baru dapat set up balik gitar ni. Alhamdulillah lah, selesai kan. Ni lah tone dia. Jadi pada sahabat-sahabat lah kalau nak beli gitar second kan, gitar Fender ke yang berjenama lah, yang harga dia mahal kan. So kalau kita beli second tu, check betul-betul bang, bawa orang yang kenal barang. So abang Yazid ni dia beli neck Fender, body Mexico. Diingatkan semua satu body ni Fender US, neck Fender US dengan body US, tapi tak, lepas dia beli, lepas saya check, rupanya ni neck US, body Mexico. So hati-hatilah kalau nak beli gitar tu. Tapi nasib baiklah pickup dia semua original. Pickup semua yang genuine punya produk kan. So ni saya dah spray balik. Ni color dia. Dia punya neck dia ni. Saya ikut style vintage. Macam ni kan. Amber tobacco. So banyak orang yang main metal lah kan, dia susah nak main strat. Memang gitar strat ni memang susah nak main. Sebab ni gitar ni dia sebuah, pada saya lah kan, dia sebuah gitar yang versatile, ibu segala gitar elektrik. Inilah Fender.
Siapa boleh main Fender, dia boleh main semua gitar. Tapi siapa yang main gitar yang rock ke apa semua ke, kan, jarang boleh main Fender, jarang. Yang boleh main, ada yang boleh main, tapi segelintir tu yang jenis main lagu moden tu dia susah nak main Strat. Pasal apa? Pasal dia single coil satu, lepas tu dia punya neck construction dia punya radius, dia punya size fret, kan, macam itulah lebih kurang. Right. Bangsa, right. Fender ni dia punya lunak dia memang best lah, kan. Right. Sekarang kait-kait lagi Ni owner gitar ni daripada Mesing. Daripada Mesing, Johor. Itulah bang, Fender best je, lunak je dengar tu. Tapi Fender ni dia ada cerita dah bang. Fender ni owner beli second. Saya tengok dekat belakang ni memang dia ada chop daripada US lah. Dia ada nombor siri semua. Saya check memang ada lah dia punya nombor tu. Dia punya body neck ni neck Fender US, tapi dia punya body dia ni Fender Mexico. Dah kena swap, dah kena tukar. Tu yang tak best tu, kan. Owner beli dia tak tahu, kan. Itulah yang saya join dia punya. Saya join pula. Hi Tracy. I saw your name here. Hi. Campur okey tak okey bang? Tak okey. So bila dia campur tu, setup dia tak dapat. Sebab dia punya bridge, dia punya saddle ni dah tukar. Dia owner asal tu, tak tahulah owner asal ke ataupun owner sebelum tu lagi, pasal gitar ni dah banyak tangan. So saddle dia ni, dia tak match dengan radius body ni. So gitar ni dia body Fender Mexico, tapi saddle ni dia pakai saddle US. So bila dia pakai saddle US, dia punya kaki skru dia tu tak cukup tinggi. Patutlah sebelum ni owner tak boleh nak set up gitar ni. Sampai kat saya pun tak boleh set up. Sampailah saya tukar dia punya saddle dia ni, barulah boleh set up. Hi Tracy, you have some cool gear. Here. Alright. She says that I have a cool gear. Okay, so for your info, Miss Tracy, so this is not my guitar. This is my customer. Yeah, his name is Yazid from Johor Bahru. So he sent this guitar to me for refinishing. So I spray with the new color. This is a new color. The original one is a white color, right? So I spray it into the tobacco burst, right? Tobacco burst, and I refinish back this neck with the color stain, with the wood stain, and I refret all those fret wires. And I'm doing some setup. I'm providing some guitar service and repair, right? Okay, so Mr. C, since you are here, can you please step in, introduce yourself? Which country are you from? Are you from US? Okay, Tracy, this is the sound. Okay. Alright, I love the warm tone, right? The warm tone, you see? Alright.
Okay, Mr. C, thanks for joining us. Oh, you are from Australia. I see you are from Australia. So, are you a musician, some kind of guitarist, keyboardist, vocalist? So, what type of instrument did you play? Can you share with me? My name is okay. I'm introducing myself. Myself is Hairi. My name is Hairi, but I am in Malaysia now, a small country between Thailand and Singapore. So we are in middle peninsula Malaysia. So my name is Hairi. I'm a Malay guy. Some of US guy. They thought I am a Spanish. I'm not a Spanish. I am a Malay. Yeah, I'm a Malay and I am a Muslim. We have fasting now. We are in Ramadan month. We have fasting right now. Oh, you are playing guitar. I see. You are trying to playing guitar, right? So you are interested to guitar. Okay, I see. I see. So can I say that you are starting to playing acoustic guitar? Mat. Waalaikumsalam, Mat. Waalaikumsalam. Steady, Mat. Steady. Bangun sahur, Mat. Oh, Tracy. So you are starting playing acoustic guitar, right? I see. So you are trying to playing guitar. So for guitar, for acoustic. So for the first step, I'm just Tracy. Yes, alright. So just playing some chords. I'm 8 a.m. Immortal. We all right. Oh, you are 8 a.m. now. We are here is 4:25 a.m. which is I should be sleep right now. Right. Okay, I'm going to end my live. Okay, hope I can see you again. Okay, thanks for coming. Thanks for stepping in my live streaming. Okay, I will end up. Okay, pada sahabat-sahabat semua, selamat berpuasa, selamat meneruskan, selamat menjalani ibadah puasa. Kita hanya ada beberapa hari lagi untuk bulan Ramadan ni selesai. Okay, saya doakan semoga semuanya dipermudahkan segala urusan. Hingga kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Okay, bye Tracy. Okay, bye.